So kita cover yang pertama untuk hari ini and then after that kita akan akan stop lah. Alright. So transient ni ada dua jenis, impulsive dan oscillatory. Okay, kalau aku tengok kat sini. So kita akan cerita sikit pasal dua, dua, -dua ni. Ha, in fact kalau tak saya saya masa saya kat US tu dua, satu, satu subjek dia panggil uh, search analysis Pasal transient lah, tadi pasal ni je. Tapi saya tak tahu akan punya master uh, ada tak subjek yang berkaitan dengan search analysis. Ada ke? Tak ada eh. Mungkin okay, subjek ni je <laughs> kot. Wallah Allah. Allah. Saya <laughs> berhati. Tapi mungkin Dr. Hidayat akan ajar bahagian hypotis nanti kot. Ada tak subjek hypotis nanti? Kalau aku belajar. Lepas ni lah. Ya. Lepas ni kan? Haa ah, yelah betul lah. Dalam tu, okay, nak dia cerita pasal lightning, pasal search semua kan? Okay. Okey, Okay. Transient eh. Definition dia. Okay. It's Transient ni is an undesirable. Maksudnya benda samping yang tak dikendaki lah. Undesirable. Ha, tak nak momentary deviation. Deviation ni ialah um, deviate lah maksudnya dia lain apa? Uh, apa cakap? Dia deviate lah eh, <laughs> daripada supply voltage or load current. Okay. So kita boleh panggil sebagai surge atau spike. Kadang-kadang eh? term ni lah kata voltage spike, voltage surge. Apa benda spike tu? Ni kan spike yang buat tampar tu kan. Ini voltage spike ni tau. Kalau kau boleh dengar, okay voltage spike kan. So, jaga-jaga ni penting tau. You guys kena familiar. Bila kamu dah kerja nanti, lah. nampaklah kamu familiar dengan term-term ni orang cerita. Kamu tak blur-blur kan. Oh, bukan dengar vortices, bukan dengar transient, belakang dengar spike. Okay. So, ada dua jenis. Okay. Kalau tengok sini, dia panggil satu impulsif, satu oscillatory. Impulsif mm. ni, tengok sini, impulsif ni, dia basically macam satu je. Tuk, naik satu. Lepas tu, the next, uh, sampai the next, uh, sampai ujung, uh, dia punya cycle je habis. Okay. Tapi oscillatory ni nampak tak? Dia naik satu, lepas tu dia turun bawah tu. Dia ulang balik dekat time yang sama, lepas tu bawah lagi nampak? Dia repeat. Setiap cycle tu dia ada repeat. So dia panggil oscillatory. Dia macam berulang-ulang. Oscillation kan dia berulang-ulang kan? So setiap, maksudnya setiap one cycle ni, kan cycle lepas sini, di satu sini, satu sini ialah one cycle kan betul? So setiap one cycle tu ada dua spike kan? Satu atas, satu bawah. Tengok cycle yang kedua pun, eh ada satu bawah atas, satu bawah nampak? Ini ha, ni yang berbezakan antara impulsif dan oscillatory. Okey, nampak kan? Ha? Ha, kalau kamu kamu sebagai ini, kamu nampak sekali imbas, ha, kalau saya tanya soalan ke apa ke, ha, ni apa oh, beza graf ni dengan graf ni? kamu tahu, di hmm. sisi impulsif punya transient, satu lagi oscillatory punya transient. So kita akan go through one by one. Okey, apa itu impulsif? Okey, impulsif ni pun agak panjang cerita sikit. Kalau kamu tengok slide, saya ada 90 slide kan? <laughs> Okey. Hmm. So, tapi tak apa dia boleh. Slide tu insya-Allah kalau a uh, dia font dia besar-besar kan, tak apa. Saya cuba satu lagi, kalau kamu kamu rajinlah kan, kamu cuba cari buku ni. Kalau ni tak siapa kalau kamu rajin, kamu semua pakai-pakai IT kan. Saya mm buku -hmm. <laughs> ni Electrical Poster Quality Third Edition ni by uh, Dugan Granahan and Surya Santoso dengan ni. Kalau, kalau kalau kamu dapat PDF artikel ni kamu hantar kat saya. <laughs> saya share kat saya. <laughs> Ini sis one of the saya nampak sebab nama duga ni macam very familiar lah. Ha? Hello. Okey, yeah. kamu cuba cari eh kalau lepas ni lah. Lepas ni kamu free free kamu golek-golek mana-mana kalau jumpa yang dia punya PDF dia. Kalau tak dapat third edition, dapat second edition pun jadilah. mana-mana ha? yang ada sebab saya pun saya cuba cari saya pun baru hari ni nak nak, nak recommend apa textbook mm. yang bagus untuk kamu Uh, kalau nak beli harga dia tak tahu lah berapa kalau US dollar 90 dolar lah. Kalau kat Malaysia saya tak pasti berapa lah. Ni mungkin hard cover, uh, hard cover mahal lah. Uh, oh hard cover 50 dolar. Saya kat US ni kalau beli buku ni saya beli second hand je. <laughs> ada kadang-kadang buku second hand. eh, itulah. Ni main kalau ada eh. Tak tolong korang tolong carikan eh. Kalau ada ni. Electrical Power System Quality Third Edition uh, by Dugan. tu. Okay, so back to our uh, discussion tadi. So impasif ni ialah maksudnya uh, impasif yang transient ya, ada dua jenis tadi kan. Okay, yang first is impasif punya type. Okay, it's a brief unidirectional variation. Unidirectional maksudnya dia pergi satu direction je ke atas for example. Ataupun mungkin ke bawah kan. In voltage maksudnya dia ada increase atau decrease. Eh? Current or both. Eh? Okey boleh jadi positif dan negatif lah. Kita pulang lah kadang-kadang boleh ni. Ah, ha? uh, boleh jadi positif dan negatif. Variation in voltage, current or both. Maksudnya either voltage atau current variation lah. Kalau katakan uh, voltage naik, mungkin current pun akan naik kan. Kalau current kalau -kata katakan dia graf satu dia turun bawah, voltage pun turun bawah. So depends Eh? So it's a brief. Yang dia punya ni dia ya, keyword is the brief unidirectional variation. Okay. Okay. Saya tengok sini. Impasif punya ni voltage. This is the current Okay, mungkin mungkin voltage pergi atas. Tapi because tengok uh, load, mungkin cycle tu load dia boleh jadi ke negative side. For example, kalau tengok lightning stroke, because negative ke positif ni, it doesn't matter. Sebenarnya yang penting dia punya magnitude, betul? Okay, this is the become maybe 23 kilo ampere. kilo ampere. Kalau lightning, kita tahu, nanti kamu belajar dengan Dr. Dayat nanti on high voltage, kamu tahu lightning dia punya dia punya current dia, dia punya voltage dia, color, voltage dia memang berkali ganda uh, 100,000 volt ya, daripada biasa dan kalau dia memang ribu ampere lah, 60,000 ya, puluh ribu. So dia akan uh, akan menyebabkan uh, power quality issue lah so, transient ni. So transient ni maksudnya brief sekejap aja. Dia, dia naik sekejap, masa disikat berapa second, milisecond lepas tu dia go back natural balik. Ha, uh, ni maksudnya by this time duration ni, this is the duration ni lah yang berlaku transient, impulsive transient tu. jadi so, dia habis kat situ. Dia akan naik sekejap, lepas tu dia akan, dia akan, dia akan subside, dia akan kurang, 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 kurang. Okay, sebab lightning kan dia momentary kan dia lightning lepas tu dia akan dia punya wave dia akan travel sepanjang-panjang power line tu lepas tu dia akan subside dia akan masuk ke ground kan betul dia pergi ke ground habislah ha, kalau before, before mungkin before dia pergi ke ground tu protection dah trip so lepas tu on balik lepas tu dia okay balik lah okay. so macam for example ni voltage kan nomin, katakanlah uh, nominal dia 1 per unit dia boleh naik sampai jadi more than 1.5 Maksudnya ni kalau sekali ganda, eh ni kalau normal, inilah maksudnya 1.5 kali ganda daripada nilai asal. Kalau 1 per unit, ni kan 1 per unit is normal kan. Contohnya kalau kata kalau voltage ni uh, 11 kV kat sini. So kalau dia ada-ada lightning strike, dia akan naik sampai mungkin uh, 1.5 maksudnya mungkin 1.5, 11, 17 kV ke. Mungkin dia naik sampai situ. Okay. So depends. So caused by lightning strike. Normally lah typically. Bukan-bukan maksudnya the only, the only one eh. It can be caused by lightning strike on power line tapi lightning you tahulah yang paling common lah okay okay konsekuen dia memang lah bila kita voltage dia naik berkali ganda current pun dia magnitude dia memang naik berkali ganda in the negative side ke positive tak kira lah so equipment memang akan akan meletup lah mungkin mungkin ada yang pernah ada pengalaman tak bila lightning ada tak pernah TV meletup ke box uh, internet blackout ke pernah tak berlaku kat rumah korang? Tak pernah lagi. Tak pernah lagi ya. Eh? Ha. Dulu-dulu ya yeah. sebelum dulu-dulu kalau rumah lama-lama kan kalau dia punya MCB dia dia punya apa ha, circuit breaker kat rumah tu yang lama-lama kan ha, dia dah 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 tak apa-apa bagus sangat dia tak tak tukar baru ke apa kan uh, ha, then bila berlaku timing je ha, tu lah start macam-macam lah TV boleh blackout lah itu kan ha, kalau lebih yang sekarang-sekarang ni ha, sebab okay, kalau rumah tu betul-betul grounded ground dia okey and then you punya uh, circuit breaker kat rumah tu okey and then should be okey lah. Uh, tak ada problem lah. InsyaAllah. Okey, uh, type yang kedua ialah oscillatory transient. Okey. Oscillatory transient ni basically definition dia sama macam impulsif. Tapi beza dia the only debat, the only different is in polarity. Maksudnya dia ada positive and negative value. Okey. Tengok sini eh. For example current lah. Dia tunjukkan current, dia punya voltage. Asalnya dia punya, katakanlah sini, uh, current dia katakanlah kos, kosong atau certain value kan. So, dia akan naik dan turun. Dia oscillate. Oscillate. And dia akan mengurang. Okay, sebabnya value dia akan, daripada dia peak akan turun secara oscillation lah. Uh, okay. Alright. So, dia oscillate between, jadi frekuensi dia. Tengok, dia very high frekuensi. Mungkin normal voltage dia, hmm. frekuensi dia 50 Hz. Tetapi, because oscillation ni bila berlaku uh, berlaku something dia punya graph oscillatory boleh sampai 500 kHz okey ataupun 5000 eh, 500 500 uh, 1, kilohertz. kHz ataupun medium frequency ataupun low frequency so ada tiga kategori lah one kategori dua kategori tiga kategori so because this these three different category dia akan ada impact yang berbeza terhadap different equipment so that's why IEEE dia setkan uh, this type of uh, category lah Uh, so, saya tak tahu apa apa impact dia, difference dia in detail but kalau you guys nak tahu detail mungkin boleh, boleh cuba baca sender tu lah. Okay. So, dia disebabkan oleh resonant. Okay, macam tadi, impulse tadi, dia just sekali sekali dia henjut <laughs> naik botis tu lepas tu habis kan. Uh, tetapi benda ni bila berlaku lightning juga, eh, for example berlaku switching disebabkan oleh resonant. Kalau kamu ingat um, zaman-zaman masa belajar elektrik circuit 2 dulu, kau dah ingat tak resonant frequency? Aku pernah belajar kan frequency frequency, omega naught sama dengan 1 over square root of LC kan, ingat ya tak? Circuit 2, kau akan ingat lah. Ini ialah basically the resonant frequency bila maksudnya dia punya signal dia kalau akan akan maksimum. Kalau ada circuit yang ada L dan ada C, kan kapasitor, dia basically kalau ada certain frequency, eh, because uh, inductor pun bergantung kepada frekuensi kan. Kapasitor pun bergantung frekuensi kan. Bila ada certain frekuensi tu, maksudnya impedance dua-dua ni dia akan match. Bila impedance tu matching, maksudnya impedance ni macam hilang, so maksudnya uh, impedance of the system tu akan turun gila-gila. Dia -gila. turun gila-gila, voltage dia still maintain, so tinggal dia resistor, so dia punya current akan tinggi lah. Ha, okay. So if you want to know more further about resonance ni, boleh boleh study balik apa itu uh, resonance in electric circuit. Itu very basic. Sebab, kita punya power apa, kita punya transmission line ada inductor, ada resistor betul? Ada resistor, inductor. And then, ah, uh, and then capacitor bank. Nama pun capacitor bank. So ada capacitor. So kalau ada dua-dua ni L dengan C, ah, uh, bila dia punya frekuensi dia matching, and then dia boleh membebatkan Resonance. Resonance ni dia berlaku at satu frekuensi je. Dia tak berlaku kat banyak-banyak frekuensi. It depends on value of inductor and capacitor. Kalau inductor and capacitor value lain-lain, frekuensi dia punya resonant pun lain-lain. Tengok sini. Dia punya resonant frekuensi dia sebab omega sama dengan 2 pi f not betul. Kan? 2 pi f. So, this is a resonant frequency in hertz. Ini resonant frequency in radian per second lah. Okay, so dia bergantung kepada inductance and capacitance. Okay, so nanti kita akan tengok one example kemudian nanti lah. Okay, so konsekuens dia, uh, apa dia? Nampak tak, saya tak nampak separuh ni ya. Sekejap, eh. Oops, sorry. Sekejap. Okay, saya besarkan ni sikit ni sikit lah. Yeah. Dia punya ni, uh, machine okay. so konsekuens dia maksudnya uh, adjustable speed drive. Kamu dah belajar tau electric machine. Kita belajar tak electric machine? The adjustable speed drive ni basically yang basically satu satu sistem controller untuk motor. Kan? Ha, maksudnya dia adjust motor punya speed tu menggunakan frequency changer. Ada circle lah rectifier tu. Ini saya pun dah tak ingat sangat. Tapi dia akan tukar dia punya switching dia menggunakan kapasitor uh, kapasitor lah. So ASD ni uh, dia akan, okay sorry, uh, solid state motor ni dia sensitif to voltage rise. Bila berlaku je switching capacitor bank. Contoh ni capacitor eh. Tengok sini gambar ajar capacitor ni kat sini kan. Okay. Ni capacitor ni. Sorry. Um, ni capacitor kan. Bila dia capacitor bank ni on aje. Dia switch on aje. Okay. So dia at certain frequency dia akan berlaku satu. But we call resonant lah. Okay. So bila dia berlaku. Dia berlaku frekuensi frequency ni bila dia current lalu je. Voltage connected je. So aa. Uh, dia akan menyebabkan boleh berlaku resonance lah during switching ni. So maksudnya yang ASD ni dia akan uh, impact kalau katakan dia ni so maksudnya motor tu mungkin yang yang control by ASD ni akan shutdown ke dia mungkin dahli hair wire dia akan speed dia akan turun naik turun naik Allah Allah saya tak pastilah tapi akan menyebabkan problem tu the motor itself lah. Okay. Okay, saya tunjuk satu example kira-kira kiraan ni. ni saya baru, baru siap semalam nilah. <laughs> Okay, example ni. Okay, katakanlah eh. Ada 2,000 kV, 13.8 kV. Ini, ini US system eh. Dia pakai 13.8 kV line to line voltage. Wire connected capacitor bank. Okay. Is connected to the end of a 25 mile transmission line. So macam gambar dia satu kali lah. Eh, dia ada satu uh, <coughs> transmission line dia jauh. Ada R, ada L. Tukar sujung ni ada kapasitor kan. Okay uh, lift in an inductance reactance of 0.5 uh, L kat sini okay alright uh, using a normal frequency of 60 Hz find the natural frequency ataupun resonant frequency ataupun characteristic frequency samalah natural frequency resonant frequency characteristic frequency refer to the same thing okay of the current that will be drawn during turn on okay So maksudnya ni nak tahu berapa kalau katakan apa frekuensi yang boleh menyebabkan resonan tu berlaku lah. So step by step dia senang aja kita follow. Kamu sekali kita cari dia punya total inductance dia. Okay. Total inductance dia dia dah bagi sini kan 0.5 ohm per mile eh, inductive inductance dia. So ada 25 mile, mile batulah Kali 0.5 ohm per mile dapatlah 12.5 ohm. Okay. Lepas kita cari uh, in that, uh, total in uh, adaptive reactance dia, ni reactance dia eh. Ni dia ohm. So nak cari dia punya inductance dia lah. Kita tahu XL equal to omega kali L. So L equal XL daripada by omega lah. Okay so XL kita tahu dari sini kat sini. 12.5. Daripada by omega. Kita tahu omega ialah 2 pi F. F ni ialah ni yang 60 Hz ni. Okay 60 Hz ni. Okay. Kamu kalikan semua dapatlah 0.03 Henry. Okay so Inductor ni ialah 0.03. 3. Okay, now kita nak cari pula dia punya dah, dah tahu inductance. Kita nak kita, kita tahu omega sama dengan 1 over omega naught eh. Macam frekuensi ialah 1 over LC kan. So kita okay, sekarang ni kita nak cari L, kita nak cari C. So L dah dapat. Okay. So nak cari C pula. Capacitor berapa? Okay. So dia, apa dia punya information yang dia bagi? Dia bagi ni. 2000 kilo dengan voltage ni. Ah, ha, Dua ni kita boleh cari dia punya berapa, kapasitor dia. Okay. Uh, kita boleh guna cara panjang atau cara pendek tapi saya guna cara yang saya dapat daripada dia lah. So formula dia kita nak check, uh, nak check sebelum check kapasitor, kita check, boleh cek current dulu. Okay. IC sama Q divided by uh, 30 multiplied by uh, voltage across kapasitor line to line. So kita tahu Q ni ialah dia punya var dia kan sini. Q ni. This is Q. Okay. So Q dia, Q, Q dia ialah 2000 kilo var divided by 30 multiplied by voltage dapatlah current dia 83.7 .83 ampere. Lepas tu reactance dia pula XC ialah mana So punya pen ni. Ha. XC okay. ialah voltage divided by current. Okay. So voltage line to neutral ialah line to line divided by 30 divided by current 83.7 dapatlah 95.18 ohm. So daripada ohm tu kamu boleh kira dia punya kapasitans lah. Kapasitans ha, ialah 1 over omega XC. Okay. So masukkan semua value ni, XC kita dah tahu, omega kita tahu, dapatlah 27.9 microfarad. Okay. So dia punya uh, formula untuk cari dia punya characteristic resonant ataupun yang frequency is omega equals 2 pi kali F0 and equals to 1 over square root of LC. Okay. So kita dah tahu L berapa, C berapa. So kita nak cari F0. Sebab dia berunit hertz. Kalau nak cari radian per second, juga gunakan ni je. Eh, formula ni je. Tak payah nak, nak dibandingkan 2 pi. Eh. Alright, so masukkan semua value dia, L dia punya LUL, value C, dapatlah dia punya frekuensi dia 166 Hz. Okay, so maksudnya uh, dia punya frekuensi dia, Thus, maksudnya current drawn from the source akan ada frekuensi of 166 Hz. Kalau normally 60 Hz kan, kalau yang yang uh, standard punya. So bila kat 166 Hz, uh, dia akan ada satu uh, voltage rush macam tu, okay oscillatory punya transient then, tapi dia akan berkurang. Dia tak dia tak basically dia tak uh, dia tak stay 160 Hz. So value dia akan berkurang macam tadi lah. Macam mana tadi? Um, yang this one eh. akan macam ni. Yeah. Dia ada so frequency dia 166 Hz tapi dia akan berkurang. Kurang disebabkan damping effect lah sebab dia ada resistor kat sini kan. So resistor tu akan akan dampenkan dia punya effect dia. Alright. Uh, So sebab dia, dia, macam dia sebenarnya ni mementeri je tak tak bukan berkekalan lah. Okay. So alright. Yalah. Kita will decay as determined by the power system resistance. So maksudnya kalau lagi besar resistance dekat uh, transmission line tu lagi bagus lah. Lagi cepat dia kurang. Tapi tak bagus lah sebab banyak loss kan. <laughs> okay. Dia bergantung kepada uh, bergantung resistance of the system lah resistor ni uh, depends juga. Resistor ni maksudnya resistance of transformer, resistance of transmission line, semualah. Okay. Okay, ni satu lagi example. Yang kedua tadi kita tengok example kalau kita switchkan uh, cap bank kan. Cap bank ni, ni kapasitor bank ni. Kita switch, boleh berlaku oscillatory transient. Satu lagi example, bila berlaku lightning. Okay, kita tengok satu example kat sini. Ni yeah, sekarang ni assume, kita tengok gambar kat sini eh. Sistem ni. Point to option okay ada voltage ni generator ini ialah kita punya transmission line eh T line ini ialah load eh load kat sini so uh, bila, kita assume lightning tu berlaku dekat sini dia inject kat sini okay alright <laughs> so ini se example kita akan kira instantaneous as voltage maksudnya berapa voltage yang berlaku across the line impedance assuming the lightning stroke profile is given okay dia ada st profile stroke dia lah okay profile stroke boleh basically is this one okay so profile stroke ni dia dah capture ada sekadar voltage dia akan dia, dia capture berapa current dia kan so dia bagi kalau uh, line ni current berapa kita punya tugas nak tahu berapa dia punya voltage je at the load side okay so tapi kita kena assume lah there is no lightning arrester or insulation breakdown to limit the transient voltage okay maksudnya memang uh, tak ada protection lightning arrester lah But kalau dah ada lightning arrester Uh, tak berlaku lah uh, voltage rise apa semua tu so lightning tu dia akan terus masuk ke ground terus so dia tak, dia tak pergi ke load ke pergi mana-mana lah jadi okay, kita assume tak ada so cuba kita calculate katakan uh, lightning arrest tu ada ni for example macam berlaku dekat rumah ke kan dekat bangunan yang tak ada lightning arrest kan ha, tengok voltage berapa so kiraannya kita kena kira dulu firstly kita kira dia punya impedance dia berapa okay, berapa impedance dia so impedance of the line is Resistance of the line plus the J plus XL yeah, this is R, this is JXL, okay, impedance dia dua-dua tu okay, so maksudnya at high frequency uh, the line impedance is dominated by the line inductance, in this case, inductance is okay, kita assume, kalau at high frequency at high, frequ oh sorry at At high frequency okay, sebab so, SL ni, kita tengok XL ialah mega L kan So bila omega ni very high, tinggi, kan very high omega ni, so mesti dia R dia akan jadi very small lah kan. So maksudnya kita boleh assume dia R ni macam uh, kita boleh neglect lah. So impedance of the line ni bergantung kepada cuma inductance. Ya? So, kita boleh ignore sebab ni terlalu besar, ni besar, ni, ni kecil sangat. So macam dikatakan ni katakan ni seribu satu. So ala kita boleh ignore lah R ni kan, kecil sangat kan. Okay so only at high frequency lah. Kalau at normal frequency kita tak boleh ignore sebab dia mungkin sama-sama sama-sama uh, besar, sama-sama lah. Tapi at high frequency only eh. So the line impedance is dominated by line inductance. In this case kita boleh kira line inductance dia ialah XL divided by 2 pi F yang tadi. So, kita dapat line inductance dia 26.5 microhenry. Okey ini ini ialah ialah at 60 Hz eh. At normal. Yang 60 Hz ni bukan Malaysia punya frekuensi, ini US punya frekuensi lah. Okey. So kita continue. Okey, from the graph. Okey, kita tengok graph ni. Okey, ni katakan graph yang dibagi. Kita dapat graph ni daripada sistem. Sistem capture ni, okey, ni ni profile dia punya lightning dia. Nanti kamu belajar dengan Dr. Dayat, kamu akan tahu lebih detail lah pasal lightning stroke profile itu ini semua kan. Okey, dia kata kat sini, the lightning strike give the current around 23,000 kilo ampere in 5 microsecond. Katakanlah masa ni dibagi eh. DT1 ni ialah daripada kosong daripada kosong maksudnya uh, tak ada lightning and then berapa lightning ada ya yeah. ni 23000 lah 23 okey in 5 aku and the current decay to approximately 0 bila dalam ni takkan akan decay yang yeah. decay okay. kurang okey ni dia punya ialah magnitude ya yeah. current bukan voltage ya yeah. after 100 microsecond maksudnya dekat sini okay, assume dia dah Okay, macam ni almost zero lah ya eh, dia sampai sini ya lah. So, dia decay sampai kosong lah. This is very close to zero. So, dia assume 100 lah eh. Alright. So, if we ignore voltage drop across resistor. Okay, maksudnya kita tadi kita ignore resistor ni. Okay. The instantaneous, instantaneous, apa okay. lah. Voltage drop across the line impedance during the rise and fall of the line lightning strike is. Okay, pertama sekali kita tengok during rise. Eh. During dia punya tengah naik. So, ingat voltage across any inductor kan is L divided by dIDT ah ha, ini kamu kena kalau aplikkan jadi ni ni formula ni voltage untuk inductor saja eh sebab line ni inductor kalau al resistor dia tak boleh ke formula ni dia kena tambah dengan voltage across resistor lah Okay, sebab dia ada inductor saja because kita ignore R ni kan kita ignore dia so kita ignore this R ni kan so kita ada cuma ada inductor saja kan saja so voltage ialah L inductance multiplied by dI/dt. Okay. L the inductance value berapa tadi micro henry? dI/dt. Okay. dI is the change of current divided by the change of time. Maksudnya berapa banyak current yang berubah dalam masa dalam masa berapa second? Okay, So kalau tengok graf ni, dia berubah sebanyak 23000 kilo ampere dalam masa 0.5 microsecond. Okay. So kalau kamu dah ni kamu akan dapat voltage dia lebih kurang minus 121 kV. Okey, So voltage dia daripada nominal voltage saya tak pasti lah berapa voltage dia dia akan jadi 100,000 volt. Ha, nampak? Disebabkan lightning strike ni. Yeah. So kalau katakan voltage line 2 dia Tadi dia, dia tahu berapa voltage kat sini ya. Cakap kata sistem ni. Oh saya tak, tak, pasti berapa voltage dia. Walaupun patutnya mungkin tertinggal kot saya rasa. Tapi tak apalah. Okay. So bila untuk untuk voltage fall pula. Fall kat sini eh. Voltage fall. Masa dia turun. Ni masa naik. Ni masa turun. So masa turun dia panjang sikit. So guna formula yang sama. Is L inductor multiply by DI DT. DI2 ni ialah ni DI2 -di ni. DI2 maksudnya kala yang pada sini ke zero. Ya. Yeah. Okey, daripada sini, daripada uh, DI2 ni. And then divided by DT2. DT2, the time daripada dia yang maksimum masih naik kepada yang dia turun balik lah. Okey. Is L multiplied by DI2 ialah Okay, is plus 23. Sebab dia makin dia makin menurunkan. So, kita kata plus lah. Sebab dia makin lama ke arah positif. Dia makin bertambah lah. Eh. Divided by DT2. DT2 ni ialah time minus 1. Okey. Dapatlah 6 kilovolt. Okay, dia bukan voltage dia. So voltage dia dekat sini lah. Kat sini dia measure. Nah. Kita dekat load ni. So tengok voltage load ni boleh naik sampai 100,000 lebih volt dan turun jadi 6 kV. So saya assume kat sini dia punya nominal voltage dia 6, lebih kurang 6 kV lah. 6 kV. Ha, mungkin sistem dia ada. Ah, ha, Yelah kat US dia ada sistem dia 6.6 kV. Eh, ha? mungkin kat sini 6.6. Kat sini kalau kalau katakan normal eh. Ha? Sistem dia normal 6.6, mungkin tu jadi 6.1, dia akan eventually mungkin naik balik ke sampai 6.6 lah. Uh, sebab kita, kita ada 33 .11 kan, kat US dia lain sikit. Ini example ni saya tak, tak jumpa example Malaysia punya example, tapi ni yang saya, yang saya tempat jumpa lah. Okay. Uh, so, uh, note that, okay, the IDT current rise from zero, and then the IDO is current fall, okay, from 1 to 0, alright. Oops, sorry. yang bawah ni apa? Rise and fall here refer to absolute magnitude. Okay, refer to absolute magnitude. Okay, alright. Tak apa, nevermind. Let's go next. Okay, ini kalau katakan uh, kita nak draw dia punya graph lah. This is the lightning strike current and this is the voltage lah. Ini yang tadi, yang approximate tadi ya. Eh. Actually, gambar rajah yang this one. Yang this one. Yang ni. Sama dengan gambar rajah. Sorry. Yang this one lah. Eh. Dia kurang sama, dia turun, dia kan. Eh dia bukan dia naik dia tak bertambah value ha, cuma di, this is the approximation lah. Ha. So kita tengok uh, kalau katakan dia punya voltage dia tadi kita kira kan lebih kurang 120,000 kV dan dia akan turun kepada uh, 6.1 kV. Ni mungkin dekat sorry mungkin gambar ajar ni salah kot dekat sini saya saya, saya tak pasti tapi dia akan turun sampai value yang kita kira tadi lah. Okay. So maksudnya uh, atas ni dia punya lightning stroke profile And yang bawah ni yang kita load voltage yang kita dah kira tadi. Okay. So we can see that maksudnya instantaneous load voltage also change nearly equal to the line voltage. Okay, dia akan turun tapi dia akan almost equal to the line. Tengok kat sini after 100 ms tempat dia turun sini. Dia akan naik balik kan betul? Dia akan naik balik sampai mungkin uh, saya rasa uh, okay to limit dia tu. Okay, mungkin masa ni voltage dia dah dah dah, dah, dah di, di, di apa? Dah di suppress protection dah, dah berlaku lah. Mungkin dah jadi kosong voltage balik. Bila berlaku lightning, circuit breaker akan terbuka. So, my skill voltage dia akan jadi kosong balik lah. So, walau lah saya tak tahu detail dia punya ha, macam ni sistem ni ada circuit breaker atau tidak. Okay. So, I kita stop kat sini kot. Okay. <laughs> <laughs> dah dekat 2 jam eh. Ah, okay. <laughs> semua dah pening. Semua dah macam apa ni. Angin <laughs> tak lupa, je. Wah kan semua dengar. <laughs> <laughs> okay, tak apa. So, I think kita stop kat sini dulu. And before that, ada apa persoalan nak, nak tanya? Yang tak faham dekat slide mana yang tak sure. Macam mana kita akan dapat value ni? Okay, boleh eh. Okay. Kalau tak faham, kalau apa-apa question, you can WhatsApp me ke ataupun hantar mesej ke apa ke dekat dalam Microsoft Teams. Kalau Microsoft Teams ni, saya jarang buka kat Inphone. So, kalau nak cepat, hantar kat WhatsApp lah eh. WhatsApp okay. group apa-apa capture gambar ni screen ni ke apa ke anda hantar mesej kat saya. Nanti kita discuss dekat kita punya next class nanti lah. Next okay. class bila tu? Apa dia? next class, next class nanti um, kejap. Kamu nak buat hari ni ke nak buat tahun besok? Besok <laughs> oh, kot. Oh yes so, lah agak nah. So, <laughs> Kita pagi petang dia macam mencabar sikit kan. So kalau uh, <laughs> bulan puasa kan tak apalah saya faham. Semua nak pergi masak-masak uh, semua -masak, kan. Tolong mak ayah masak kan. <laughs> dapur. Ah uh, nak ke dapur kan. Ah uh, tak apalah. Ah uh, Markus dengan Lee pun puasa hari ni. Markus puasa, puasa. Puasa. Ya ya ya. Ya puasa eh. Kan? Ah, bagus-bagus <laughs> alhamdulillah. Ah, ha, puasa puasa lah. Bagus. <laughs> Okay guys, okay I think kita kita stop kat sini dulu. Insyaallah uh, kita akan sambung besok pagi dalam masa waktu dah sama. Insyaallah kita jumpa lagi. Uh, Assalamualaikum. Okay. Oh, thank you. Uh, okay. Thank you very much. Thank you to all for attending. Nanti saya akan record video ni. Nanti kamu uh, kamu check. Jadi saya cuba off kerja. Eh. Dah stop recording ni. Stop record. Dah mengangguk dah ni.